بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسول لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. نعم. آه Nah, insyaallah pada kesempatan kali ini kita akan menyambung pelajaran kita. Minggu lepas kita sudah mempelajari tentang idgham. Idgham, macam-macam idgham di antaranya adalah apabila mim mati bertemu dengan bukan mim mati. Minggu lepas kita telah mempelajari tentang idgham mutamatsilain, ada idgham mutajanisain, ada idgham mutaqaribain. Sudah dijelaskan semua. Tentang idgham ini apabila ada dua huruf huruf yang pertama sukun dan huruf yang kedua hidup atau berharakat, maka huruf yang pertama tersebut dimasukkan ke dalam huruf yang kedua. Ya. Oke, sudah dijelaskan ini semua. Idgham mutamatsilain, idgham mutajanisain, dan idgham mutaqaribain. Sudah dijelaskan semua nih kan ya? Atau belum lagi? Sudah ya. Nah, cuman idgham mutaqaribain. Oke, berarti sekarang kita langsung pada contoh. Oh, ini ada belum dijelaskan lagi mutabaidain. Oke, saya ulang sedikit tentang masalah idgham nih. Mutabaidain belum lagi. Yang mana? Mutabaidain kan? Mutabaidain belum lagi. Tak berhenti dekat apa tu? Idgham mutaqaribain. Itu pun tak, rasanya tak habis itu. Tak habis ya? Idgham mutaqaribain tak habis? Naam. Insyaallah idgham mutamatsilain, idgham mutajanisain, idgham mutaqaribain sudah dijelaskan, cuman satu saja yang belum dijelaskan. Mutabaidain. Ataupun idgham mutaqaribain ini mungkin penjelasannya waktu itu kurang ya. Iya betul. Jadi sekarang ini idgham mutaqaribain. Kalau kita kalau idgham mutamatsilain itu adalah idgham yang apabila ada dua huruf yang sama, huruf yang pertama sukun, kemudian huruf yang kedua berharakat, maka huruf yang pertama itu dimasukkan ke dalam huruf yang kedua. Ini yang disebut dengan idgham mutamatsilain, di mana idgham mutamatsilain di sini makhraj dan sifatnya sama. Kenapa makhraj dan sifatnya sama? Karena dua huruf tersebut sama. Huruf yang mati, huruf yang pertama itu sukun, huruf yang kedua itu hurufnya hidup, dan dua huruf ini sama. Di sini contohnya pertemuan antara huruf kaf mati dengan huruf kaf hidup. Seperti contoh yudrikum. Kemudian dal mati bertemu dengan dal hidup atau dal berharakat, wa qad dakhalu. Jadi dal sukunnya atau dal sakinah di sini langsung dimasukkan ke dalam huruf dal yang berharakat. Wa qad dakhalu. Kemudian di sini ada ba sakinah bertemu dengan ba berharakat. Contoh idrib bi'asakal hajar. Jadi ba di sini bertemu dengan ba berharakat. Ini yang disebut dengan idgham mutamatsilain. Hurufnya sama, di mana apabila ada pertemuan dua huruf yang sama, huruf yang pertama sakinah, huruf yang kedua berharakat,
maka itu disebut dengan idgham mutamatsilin, makhrajnya sama, sifatnya sama. Tidak ada perbedaan. Sedangkan idgham mutajanisan ini makhrajnya sama, akan tetapi makhrajnya sama akan tetapi sifatnya berbeza. Ya. Kenapa di sini makhrajnya sama, sifatnya berbeda? Karena hurufnya tidak sama. Huruf yang sakinah atau huruf yang mati, huruf yang pertama itu tidak sama dengan huruf yang berharkat, dengan huruf yang kedua. Jadi ini yang disebut dengan idgham mutajanisin. Makhrajnya saja yang sama akan tetapi sifatnya berbeza. Di sini pertemuan antara dal dengan ta. Contoh ma'abattum, dal sakinah bertemu dengan ta mutaharrika atau tak berharkat. Ma'abattum. Di sini cara membacanya dal dimasukkan ke dalam huruf ta. Ma'abattum. Kemudian di sini ada pertemuan huruf ta mati dengan huruf ta. La'im basattah. La'im basattah, ya. Kemudian di sini ada pertemuan huruf sa dengan huruf dal. Huruf sa dengan huruf dal makhrajnya sama akan tetapi sifatnya berbeda. Contohnya yalhaz dzalika, bukan yalhaz dzalika, bukan. Sa yang mati di sini dimasukkan ke dalam huruf dal. Kenapa sa yang mati di sini dimasukkan ke dalam huruf dzal? Karena bertemunya dua makhraj yang sama dan sifatnya berlainan atau berbeda. Yalhaz dzalika, bukan yalhaz dzalika. Kemudian di sini ada ba dengan mim. Irkam ma'ana, bukan irkab ma'ana. Karena ba dengan mim ini adalah satu makhraj. Satu makhraj, ya, dan sifatnya berbeza. Maka di sini ba dimasukkan ke dalam huruf mim. Oke, sekarang yang ketiga, idgham mutaqaribain. Nah, idgham mutaqaribain di sini adalah yaitu huruf yang mati bertemu dengan huruf hidup yang berhampiran makhrajnya. Jadi mutaqaribain ini diambil daripada taqaraba yataqarabu. Artinya berhampiran atau dekat, ya. Makanya disebut dengan idgham mutaqaribain karena huruf huruf yang mati dengan huruf yang hidup itu makhrajnya berhampiran atau dekat. Atau dekat. Makanya ini di sini disebut dengan idgham mutaqaribain. Oke, muka surat yang ke-56, Muka surat yang ke-56 nota ilmu tajwid, ya. Bukan buku latihan. Buku latihan muka surat yang ke-28, ya. Untuk buku latihan ni muka surat yang ke-28. Nah. Jadi yang disebut dengan idgham mutaqaribain adalah pertemuan antara huruf mati dengan huruf yang berharkat di mana makhrajnya berhampiran saja. Artinya makhrajnya tidak sama, cuman makhrajnya berdekatan, ya. Seperti pertemuan antara lam dengan ra. Pertemuan dengan lam dengan ra. Lam di sini makhrajnya yaitu dari tepi hujung lidah menyentuh langit-langit bagian depan. Sedangkan ra di sini makhrajnya adalah keluar daripada tepi hujung lidah menyentuh gusi atas, ya. Gusi atas ini berhampiran dengan langit-langit bagian depan. Contoh di sini wa qur rabbih. Wa qur rabbih. Jadi cara membacanya lam di sini dimasukkan ke dalam huruf ra. Jangan dibaca wa kull rabbih. Walaupun kita boleh ataupun kita dapat membaca wa kull rabbi, tetapi di sini lamnya harus diidghamkan ke dalam huruf ra menjadi bacaan wa kull rabbih, bukan wa kull rabbih. Kemudian di sini pertemuan antara huruf qaf dengan huruf kaf. Huruf qaf dengan huruf kaf sama-sama keluar atau makhrajnya daripada pangkal lidah, ya. Daripada pangkal lidah, akan tetapi kaf itu lebih ke depan daripada qaf. Ini berhampiran nih. Makhrajnya, tempat keluarnya huruf qaf dengan kaf nih berhampiran. Makanya di sini cara membacanya apabila ada dua huruf yang berhampiran makhrajnya dan yang pertama itu hurufnya mati atau sakinah, maka cara membacanya huruf yang pertama itu dimasukkan ke dalam huruf yang kedua.
Seperti contoh di sini lagi, alam nahlukum. Alam nahlukum, ya. Jadi di sini qaf mati dimasukkan ke dalam huruf kaf. Ya, alam nakhlukum, ya. Jadi jangan dibaca alam nahlukum. Itu salah, ya. Jadi diidghamkan, qafnya ini diidghamkan ke dalam huruf qaf, ya. Ini yang disebut dengan idgham mutaqaribain. Jadi cara mengingat idgham mutaqaribain itu yaitu ada dua huruf yang berhampiran makhrajnya. Di antaranya lam dengan ra dan qaf dengan kaf. Dan ini yang paling banyak, lam dengan ra nih. Apalagi huruf yang berhampiran, lam dengan ra, qaf dengan kaf. Apalagi? Cukup di sinilah contohnya. Nanti kalau ada boleh dikira-kira sendiri. Ya, ini yang disebut dengan idgham mutaqaribain. Jadi apabila ada dua huruf yang berhampiran dan huruf yang pertama yang berhampiran makhrajnya dan huruf yang pertama itu sukun, huruf yang kedua hidup, maka huruf yang sukun itu diidghamkan, langsung dimasukkan ke dalam huruf yang berharakat tadi. Maka ini disebut dengan idgham mutaqaribain. Wajib dimasukkan huruf yang sukun itu ke dalam huruf yang berharakat. Sedangkan yang keempat ini bukan idgham, ya. Yang keempat ini adalah mutabaidain. Mutabaidain ini bukan idgham, ya, bukan idgham. Mutabaidain ini adalah pertemuan semua huruf yang berjauhan makhraj. Ini tak ada kaitan dengan idgham sebenarnya. Jadi selain daripada idgham mutamasilain, idgham mutajanisain, idgham mutaqaribain, selain huruf yang dikategorikan idgham mutamasilain, idgham mutajanisain dan idgham mutaqaribain itu disebut dengan mutabaidain. Apa yang disebut dengan mutabaidain? Yaitu pertemuan semua huruf yang berjauhan makhrajnya. Dibaca dengan hukum izhar. Contoh, idz qala, ya. Idz qala, dzal dengan qaf. Di sini ada huruf mati dzal dengan qaf. Ya, ini tidak disebut dengan idgham, akan tetapi disebut dengan mutabaidain, berjauhan makhrajnya. Makhrajnya huruf dzal dengan qaf berjauhan. Dzal daripada hujung lidah menyentuh atas dan bawah, sedangkan qaf makhrajnya dari pangkal lidah. Ya, dari pangkal lidah. Fi yaumin, ya. Fi yaumin lagi. Fi yaumin. Di sini ada waw mati bertemu dengan huruf mim. Atau ya mati bertemu dengan huruf ya. Di sini bukan idgham, ya, bukan idgham. Ini disebut mutabaidain. Lagi yusabbihu. Bagaimana dengan perkataan yusabbihu? Yusabbihu ini disebut juga dengan mutabaidain, ya. Sebab huruf ha di sini yusabbihu yang yusabbihu di sini juga disebut dengan mutabaidain, ya. Disebut juga dengan mutabaidain. Ya. Naam. Sampai di sini ada pertanyaan di sini tentang idgham mutamasilain, idgham mutajanisain, idgham mutaqaribain, kemudian mutabaidain. Sudah paham semua nih? Kalau sudah paham kita langsung pada contoh. Sila buka buku latihan muka surat yang ke 29. Ya. Izhar dan idgham dalam pertemuan semua huruf. Ada yang mau tanya? Sila. Oke. Suaranya kurang kuat. Keraskan sedikit. Tak tahu kat mana mic dia. Oke. Boleh tanya? Nah, boleh. Dah dengar sekarang dah. Oke, sila. Yang apa tu berjauhan tu mutabaidain. Mutabaidain, na'am. Yusabbihu kena sebut ke dia punya ha tu? Kenapa di sini? Macam mana bacaannya Ustaz, tolong bacakan. Yusabbihu. Macam biasa. Yusabbihu. Yusabbihu. Ini jangan diidgham. Ini mutabaidain. Macam biasa kan Ustaz? Macam biasa. Yusabbihu.
Okey. Yusabbihu. Nah, kalau dibaca yusabbihu itu maknanya hanya diidghamkan ke dalam huruf ha. Jadi sini ketika kita membaca lafaz yusabbih macam biasa. Yusabbih, yusabbihu, yusabbihu. Jadi hanya di sini hak sakinahnya jelas ya, dibaca idhar, dibaca jelas, bukan diidghamkan. Naam. Oke, sila. Ada yang belum paham lagi silakan di ini kalau ada soalan tentang idgham. Kalau saya tanya, kalau saya soal, apa perbedaan idgham? Apa soalan saya? Jadi idgham itu sebenarnya banyak macam idgham ya. Ada idgham bi gunnah ya atau idgham ma'al gunnah. Ada idgham mimi, ada idgham ini lagi ada idgham mutajanisain, ada idgham mutamasilain, ada idgham mutaqaribain. Jadi banyak ya macam-macam idgham itu. Macam-macam idgham. Nah, Ya macam ni Ustaz. Kalau idgham mutamasilain, ya. dia idgham tu macam dia betul-betul idgham. Yes, betul-betul. Kalau mutajanisain tu dia idgham yang tidak sempurna, nakis. Naqis, ya betul. Kalau idgham mutaqaribain tu dia masukkan idgham tu. Iya, dimasukkan idgham. Idgham mutaqaribain ya dimasukkanlah. Jadi huruf yang mati itu dimasukkan ke dalam huruf yang berharakat, kepada huruf yang mutaharrikat. Wa qul rabbi. Jadi di sini jangan mengatakan wa qul rabbi, bukan. Wa qul rabbi, bukan ya. Jadi betul wa qul rabbi. Mutabaidah itu memang izhar disebut. Mutabaidah ini memang izhar. Dia sebenarnya mutabaidah ini dia tidak ada berkaitan dengan idgham. Dia tak idgham pun. Jadi selain hukum idgham, jadi apabila ada huruf nih, apabila ada huruf, dua huruf itu bertemu dan huruf yang pertama itu mati, kemudian huruf yang kedua, atau ada dua huruf yang sejenis makhrajnya akan tetapi sifatnya berbeda, atau ada dua huruf yang makhrajnya berhampiran, maka ini mempunyai hukum idgham. Mempunyai hukum idgham. Akan tetapi apabila ada dua pertemuan huruf yang tidak ada persamaan hurufnya, tidak ada persamaan makhrajnya, tidak ada persamaan sifatnya, ini disebut dengan mutabaidain. Bukan idgham mutabaidain ya, disebut dengan mutabaidain. Mutabaidain ini artinya adalah saling berjauhan. Mutabaidain ini diambil daripada taba'ada ya taba'udu, taba'udan, saling berjauhan. Maksud di sini adalah huruf tersebut tidak diidghamkan. Artinya dibaca jelas, jauh ya, tidak dimasukkan ke dalam huruf yang berharakat. Walaupun di sini ada dua pertemuan huruf yang pertama mati, huruf yang kedua hidup. Naam. Ustaz. Ya. Macam mana nak mengingatkan dia punya nama-nama tu? Itu saya sudah jelaskan minggu lepas tu. Okey, caranya saya ulang lagi. Okey. Idgham mutamasilain. Perhatikan ya. Mutamasilain ini diambil daripada tamasala ya tamasulu tamasulan. Maksudnya sama. Ya, sama. Sama ini maksudnya adalah hurufnya sama. Hurufnya sama. Ada dua huruf yang sama. Huruf yang pertama sakinah, huruf yang kedua adalah mutaharrikah, hidup. Jadi apabila ada dua huruf yang sama, berarti ianya makhrajnya sama, sifatnya sama. Inilah yang disebut dengan idgham mutamasalain. Sama. Huruf yang pertama dengan huruf yang kedua sama. Intinya ingat dulu apa mutamasilain artinya. Mutamasilain artinya sama. Huruf yang pertama dengan huruf yang kedua sama, makhrajnya sama, sifatnya sama. Berarti kalau kita menjumpai lafaz seperti itu, maknanya ia disebut dengan idgham mutamasilain.
mutamasilain, dua huruf yang sama. Dua huruf yang sama, makhrajnya sama, sifatnya sama. Paham kan? Paham, pasti paham. Faham, baca saya tahu, tapi nak mengingatkan yang ini namanya, ini namanya, itu yang saya masalahnya. Ya ini namanya sudah disebutkan idgham. Hafalkan dulu. Ada idgham mutamasilain. Nah, apa yang disebut idgham mutamatsilin tadi udah dijelaskan kan? Mutamatsilin itu adalah persamaan makhraj dengan sifat. Berarti hurufnya sama. Dua huruf yang sama. Huruf yang pertama sama, huruf yang kedua sama. Huruf yang pertama mati, huruf yang kedua hidup atau berharkat. Yang kedua ada idgham mutajanisain. Mutajanisain itu satu jenis. Hah? Mutajanisain ini diambil daripada jinsun, jenis. Satu jenis. Satu jenis ya. Tajanasa ya tajanasu tajanusan. Berjenis. Jadi mutajanisain ini adalah dua jenis huruf yang sama. Maksudnya adalah makhrajnya sama, satu jenis. Satu jenis, keluar daripada satu makhraj. Keluar daripada satu makhraj. Cumanya sifatnya berbeza, ya. Sifatnya berbeza seperti dal dengan ta dengan dal ta ta nih. Ini makhrajnya sama nih. Dal dengan ta dengan ta makhrajnya sama. Keluar daripada hujung lidah menyentuh pangkal gigi atas. Nah, sifatnya sifat apa makhrajnya? Makhrajnya. Adapun sifatnya tak sama nih. Ad-dal di sini sifatnya adalah qalqalah. Kan? Kemudian ta di sini sifatnya adalah hamas kan? Nah, tak sama lagi, tak sama. Kemudian ta juga sifatnya qalqalah. Banyak lagi sifat-sifatnya. Silakan boleh boleh identify sendiri nanti. Nah, ini idgham mutajanisain. Mudah aja mutajanisain. Satu jenis. Makhrajnya satu jenis atau satu makhraj atau sama makhrajnya sifatnya berbeza. Ini yang disebut dengan idgham mutajanisain. Apabila ada dua huruf yang sama makhrajnya tetapi sifatnya berbeza, itu disebut idgham mutajanisain. Seperti contoh ma'abattum. Nih, ada pertemuan dengan huruf dal dengan ta. Ini makhrajnya satu. Cuma sifatnya berlainan, tak sama. Sifatnya dal dan sifatnya ta tak sama. Ustaz, soalan lagi Ustaz. Ya. Oke, jap dulu saya selesaikan dulu. Kemudian yang ketiga nih idgham mutaqaribain. Ini tiga. Idgham mutaqaribain taqaraba. Taqaraba itu maknanya dekat atau berhampiran. Jadi artinya mutaqaribain itu ada dua huruf yang berhampiran makhrajnya atau ada dua huruf yang berdekatan makhrajnya. Maka apabila ada kalimat atau bacaan yang terdapat dua huruf di mana dua huruf itu berhampiran makhrajnya, huruf yang pertama sakinah, huruf yang kedua mutaharrika berharkat, maka disebut dengan idgham mutaqaribain. Seperti contoh wa qul rabbih alam nahlukum. Lam dengan ra makhrajnya hampir sama. Qaf dengan kaf makhrajnya hampir sama atau berdekatan. Mudah aja, mudah. Ada tiga saja. Jadi apabila ada huruf selain mim, ya, apabila ada pertemuan dua huruf, yang pertama mati, kemudian yang kedua berharkat, itu mempunyai tiga hukum, ya. Ini diingat. Nah, jadi apabila ada dua huruf, ya, saya jelaskan lagi, huruf yang pertama mati atau sakinah dan huruf yang kedua mutaharrika itu mempunyai tiga hukum bacaan. Yang pertama disebut idgham mutamatsilain, yang kedua disebut idgham mutajanisain, yang ketiga disebut dengan idgham mutaqaribain. Nah, silakan hafalkan sendiri, diingat-ingat sendiri. Kemudian praktek.
banyak membaca di dalam Al-Quran, kemudian identify sendiri. Oh, ini yang disebut dengan bacaan idgham mutaqaribain. Karena ada dua huruf yang berdekatan makhrajnya. Oh, ini yang disebut dengan idgham mutamathilain. Karena hurufnya sama, makhrajnya sama, sifatnya sama. Oh, ini yang disebut dengan idgham mutajanisain. Karena dua huruf ini satu jenis atau makhrajnya adalah satu. Macam tu. Soalan Mudah? saya, Ya, okey, sila. idgham mutamatsilain itu sama tak? Idgham mislain ni. Kalau idgham mislain biasanya digunakan dalam mim mati bertemu mim. Bismillah. Yalah. Min tu kan satu Kurang lebih sama lah, kurang lebih sama. Sebab di sini juga sama kan. kurang lebih sama sebab di sini menjelaskan tentang huruf mati bertemu dengan huruf hidup, yang mana huruf mati dengan huruf hidup itu bukan huruf hidup, huruf yang berharakat, di mana huruf sakinah dengan huruf mutaharrikah itu hurufnya sama. Makhrajnya sama, sifatnya sama. Boleh masuk juga dalam idgham ni, boleh masuk juga dalam idgham mutamathilain tu. Sebab tu kadang-kadang kita panggil mislain ni, kadang-kadang kita panggil mutamatsilain kan Ustaz? Ya, memang banyak yang panggil tu macam tu. Ada juga ada yang menyebut idgham mutamathilain, ada yang menyebut idgham mislain. InsyaAllah hampir sama lah sebab ini adalah apa namanya istilah daripada ulama tajwid. Tapi yang mislain ni tu hukum mim mati. Mim mati. Yang lain ni bukan hukum mim mati kan? Ya. Okay, Ustaz faham, jelas, thank you. Nah, welcome. Sila kalau ada pertanyaan lagi nih tentang ni idgham ni. Siapa yang belum paham lagi tentang ini idgham mutajanisain, idgham mutamathilain? Masih sulit untuk menghafal? Rasa-rasanya tak sulit sangat. Memang kena hafal lah ya Ustaz. Memang kena hafal. Karena tiga-tiganya ni hampir sama. Kan Cara Ustaz, pengucapannya agak sama, cara apa namanya? Cara mendeteksi hurufnya juga agak sama. Cara mendefinisikan sedikit ada kesamaan. kena buat exercise selalu Ustaz. Kenapa? Kena buat latihan selalu. Yes, kena buat latihan selalu. Hafal Ambil memang dulu. susah. Betul. Caranya lagi di antara cara untuk mengingat lagi macam ni. Ambillah dalam 1 hari atau 2 hari, praktek dulu idgham mutamathilain ni. Ya. Jangan pindah dulu ke idgham mutajanisin atau idgham mutaqaribain. Betul-betul belajar tentang idgham mutamathilain. Oh, satu-satu Nah, satu-satu. Apa yang disebut idgham mutamathilain kira-kira. Jadi idgham mutamathilain ini seperti ini, seperti ini, seperti ini. Seperti yang saya katakan tadi, mutamathilain ini dua huruf yang sama. Berarti kalau dua huruf yang sama, makhrajnya sama, sifatnya sama. Karena dua huruf sama. Tak ada beda. Mutamathilain artinya dalam bahasa Melayu dua huruf yang sama. Sebenarnya bukan dua huruf yang sama, tetapi dua yang sama itu dimaksud makhrajnya sama, sifatnya sama. Cuma supaya lebih mudah untuk mengingatlah. Nah, kemudian cari contohnya dalam Al-Quran di mana ada huruf dua yang sama. Huruf yang pertama sakinah, huruf yang kedua mutaharrikah. Cari. Kita circlekan. Yes. Ataupun tak payah cari. Ini cukup kita tengok saja. Mati bertemu dengan kata yudrikum. Yudrikum. Pertemuan dua huruf yang sama. Berarti idgham mutamathilain. Sambil-sambil kita baca tu kita jumpa Sambil kita baca yudrikum latihan. Dan ini kalau tidak dipraktekkan nanti memang hilang dan akan confuse nanti. Ini mana yang dimaksud idgham mutajanisain? Dulu pun ana sendiri sempat confuse. Mana yang disebut dengan mutajanisain ini? Yudrikum mutajanisain ke mutamathilain ke atau mutaqaribain? Ini memang agak bercampur. Jadi perlu latihan yang bersungguh-sungguh. Ya, jadi kalau sudah paham idgham mutamathilain, baru pindah kepada idgham mutajanisain. Sejenis makhrajnya tapi berbeda sifatnya. Ini
Ini buku ini bagus sebenarnya. Buku ini bagus. Jadi di sini tentang definisi ini kasih highlight ini. Jadi yang dimaksud idgham mutajanisain sejenis makhrajnya, kan kita sudah tahu idgham itu apa, memasukkan huruf yang pertama ke dalam huruf yang kedua. Jadi caranya kita cara mendefinisikan kita cuma nih, tengok yang ini aja. Sejenis makhrajnya atau sama makhrajnya tetapi berbeza sifatnya. Misalnya pun macam tuh. Bersamaan makhraj dan sifat. Maksudnya sama makhrajnya dan sifatnya. Biar tak terlalu panjang lah. Sebab idgham nih kita sudah tahu. Kemudian mutaqaribain, huruf hidup yang berhampiran makhrajnya. Maksudnya bila huruf mati bertemu huruf hidup yang berhampiran makhrajnya. Ambil yang ini. Tak payah panjang-panjang. Idgham nih kita tak payah definisikan lagi lah. Sebab kita sudah paham apa itu idgham. Ya, paham sampai di sini? Insyaallah paham. Pasti paham. Kalau anak muda seperti yang saya jelaskan tadi, kena tahu dulu maknanya mutamatsilain itu apa, mutajanisain itu apa, mutaqaribain itu apa. Dan yang terpenting lagi, memang kena tahu tentang makhraj huruf. Daripada mana makhraj huruf itu keluar, sifatnya juga tahu. Tetapi kalau kita menghafal ini sudah cukup, insya Allah kita tahu lah. Karena ini yang sering kita baca memang nih yang berhubungan dengan idgham mutamatsilain, idgham mutajanisain. Memang contohnya seperti ini. Kebanyakan seperti ini. Adapun idgham mutaqaribain paling banyak nih wa qur rabbi alam nakhluqukum dan sebagainya. Nah, silakan kalau ada soalan lagi. Ada? Oke, kita langsung pada contoh nih. Sekejap Ustaz. Belum boleh repeat makna mutamatsilain dengan mutajanisain tadi makna dia. Oke. Jadi maknanya mutamatsilain ini adalah mutamatsilain adalah makna aslinya adalah mutamatsilain dua perkara yang sama. Kalau makna aslinya lah. Tapi kalau kita maknakan seperti ini, mutamatsilain dua huruf yang sama. Yaitu apa ini maksud dua huruf yang sama? Dua huruf itu sama makhrajnya, sama sifatnya. Jadi mutamatsilain ini adalah dua yang sama, makhraj dengan sifat. Atau kalau kita nak cepat paham, dua huruf yang sama. Berarti kalau dua huruf yang sama, makhrajnya sama, sifatnya sama. Sedangkan mutajanisain ada dua jenis yang sama. Dua jenis yang sama itu maksudnya makhrajnya satu jenis. Makhrajnya satu jenis atau sama, tetapi sifatnya berbeza. Ya, satu jenis ya, satu jenis. Satu jenis itu bukan sama semua. Ada beberapa yang sama. Jadi di sini yang dimaksud sama adalah dalam idgham mutajanisain makhrajnya saja yang sama, akan tetapi sifatnya berbeza. Contohnya karena menghafal huruf-hurufnya, apa huruf yang makhrajnya sama tetapi sifatnya berbeda? Di antaranya nih, dal dengan ta dengan ta. Makhrajnya ini satu makhraj. Keluar daripada hujung lidah menyentuh pangkal gigi atas. Kemudian as-sa, az-zal, az-za. Ini keluar dari makhraj yang sama, yaitu hujung lidah menyentuh gigi atas, hujung gigi atas dan hujung gigi bawah. Sa, zal, az-za. Yalhadzalika. Kemudian ba dengan mim. Ba dengan mim makhrajnya sama, keluar daripada dua bibir. Ba dengan mim. Cuman sifatnya berbeza. Nah, mudah, insyaallah mudah. Kita langsung pada contoh. Okay. Contohnya pertama, sila buka buku latihan tajwid, buka surat yang ke-29.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وذا النون إذ ذهب مغاضبا فظن أن لن نقدر عليه فنادى في الظلمات أن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين فاستجبنا له ونجيناه من الغم وكذلك ننجي المؤمنين. Pertama ini wadzannuni idzahaba. Okey. Idzahaba di sini ada pertemuan antara huruf dzal dengan adzal. Idzahaba. Ya, ini disebut apa nih? Idgham apa nih? Idzahaba. Idgham mutamatsilain. Yes, idgham mutamatsilain. Kenapa disebut idgham mutamatsilain? Huruf dan makhrajnya sama. Yes. Hurufnya sama, makhraj dan sifatnya sama. Dzal mati bertemu dengan adzal hidup. Nah, ini kita boleh sudah nih, boleh kita deteksi dah. Oke. Nah, ini perhatikan nih. Ini ada huruf sama, huruf dzal, ini mati. Kemudian huruf dzal hidup. Jadi pertemuan dua huruf yang sama. Berarti kalau ada dua pertemuan huruf yang sama, itu otomatis makhrajnya sama, sifatnya sama. Tidak ada beza. Karena ini adalah satu huruf. Dzal dengan adzal satu huruf. Adzal mati yang pertama dengan adzal yang hidup yang kedua ini satu huruf. Idzahaba. Ini disebut dengan idgham mutamatsilain. Mutamatsilain. Dua yang sama. Sifatnya sama, makhrajnya sama. Idzahaba. Nah, kemudian sini. Lan naqdira, ya, lan naqdira boleh juga nih. Di samping ini disebut dengan idgham ma'al ghunnah. Di sini lan naqdira. Nun mati bertemu dengan nun. Ini juga disebut dengan mutamatsilain. Karena nun bertemu dengan nun. Nun mati yang pertama, kemudian nun yang kedua adalah hidup. Jadi cara membacanya diidghamkan ke dalam nun yang kedua. Lan naqdir. Akan tetapi di sini biasanya kalau orang ditanya pasti akan menjawab ini disebut dengan hukum idgham ma'al ghunnah. Idgham ma'al ghunnah. Jadi lebih kepada idgham ma'al ghunnah. Boleh juga dikatakan dengan idgham mutamatsilain. Boleh juga. Karena ini ada pertemuan dua huruf. Tapi ini sudah masuk kepada hukum nun mati dan tanwin nanti. Hukum nun mati dan tanwin. Ada bab tersendiri ya. Alla. Nah, ini lagi. Alla. Nun mati bertemu dengan huruf lam. Nun mati bertemu dengan huruf lam. Oke. Biasanya ini disebut dengan idgham bila gunnah ya. Idgham bila gunnah. Of course. Nun mati bertemu dengan huruf lam. Di sini ada dua huruf yang berhampiran makhrajnya. Ini disebut idgham apa nih? Idgham mutaqaribain. Idgham mutaqaribain. Betul. Disebut idgham mutaqaribain. Kenapa alla nih selain disebut idgham bila gunnah disebut dengan idgham mutaqaribain? Karena makhraj nun dan lam itu hampir sama. Ya, hampir sama. Yaitu lam makhrajnya daripada tepi hujung lidah menyentuh langit-langit atas bagian depan. Kemudian nun ini keluar daripada hujung lidah menyentuh gusi atas, berdekatan. Ya, berdekatan. Berarti alla di sini disebut idgham mutaqaribain selain disebut hukum idgham bila gunnah. Ya.
Kemudian lagi. Tak, yang mula-mula tu wazannun tu wajib berunah ke atau Oh apa ya, dia punya wazan hukum? nun, al dengan nun ya, al dengan nun. Lam dengan lam mati, ini belum disebutkan lagi. Wazan nun, lam dengan nun. Alif Betul. lam syamsiah. Yes, alif lam samsiah. Ya, betul. Ini juga disebut dengan apa nih? Lam mati bertemu dengan nun. Kira-kira disebut apa nih? Hukum bacaan apa nih? Tadi nun dengan lam. Allah, nun dengan lam. Sekarang lam mati bertemu dengan nun. Disebut hukum bacaan apa nih? Yes. Disebut dengan sama. Disebut dengan idgham mutaqaribain. Berhampiran. Karena lam dengan nun berhampiran. Kalau ini nun dengan lam juga berhampiran. Sama lah. Nun dengan lam atau lam dengan lam. Atau lam dengan nun. Ini sama. Lam mati bertemu dengan nun. Atau nun mati bertemu dengan lam. Ini juga disebut dengan idgham mutaqaribain. Disebut dengan idgham mutaqaribain karena dua makhraj huruf tersebut berhampiran. Huruf yang pertama mati, huruf yang kedua hidup, yaitu lam. Ini huruf pertama yang mati, lam. Kemudian huruf yang kedua adalah nun. Wadhannuni. Jadi di samping ini disebut dengan asy-syamsiyah atau idgham syamsiyah, disebut dengan idgham mutaqaribain. Berarti banyak ya. Banyak hukumnya nih berarti. Kemudian nun dengan jim, nunjil mu'minin, nunjil nun. Nun dengan jim ni nunjil mu'minin. Nun dengan jim ni satu makhraj ke? Bukan satu makhraj nun dengan jim ni. Jim ni sila siapa yang tahu daripada mana makhraj huruf jim ni? Dia yang tahu? Jim tengah lidah. Yes, tengah lidah ya. Tengah lidah. Adakah jim ini berhampiran dengan nun? Tak kot. Tak kan? Tak. Jauh loh Ustaz. Jauh. Nun dengan jim. Beza tak? Beza nun jim dengan beza. Berarti ini tak termasuk ya. Tetapi di sini digaris dikasih line. Wallahu a'lam. Tapi kalau nun dengan jim ni berbeda jauh. Itu yang itu yang mutabaidain tu kot Ustaz. Mutabaidain. Ya, dia izhar. Bukan izhar, ini ikhfa. Kan? Nunjil. Yes. Ini Nunji. Ya. Nun, dia ada yes. Nun kecil tu. Nun ada nun kecil. Nunji. Ini bukan mutabaidain tetapi ini disebut dengan ikhfa. Ikhfa itu juga ada nih. Ada bukan disebut izhar nih. Sebab nunji ini ada gunahnya, ada dengungnya. Ustaz, kalau macam tu dia bukan dalam kategori idgham lah Ustaz. Yang mana? Yang nunjil ni, nunjil mukminin ni. Silap kot, ifak kot. Silap masuk. Mungkin silap masuk lah. Wallahu a'lam dah. Okey, kita langsung pada pindah. Terus pindah ke bawah. Okey, contoh yang kedua. Okey. Siapa yang mau baca contoh yang kedua nih? Ada yang mau baca contoh yang kedua? Tak ada ya? Oke, contoh yang kedua. Qala qad ujibat da'watukuma fastaqima wa la tattabi'an sabilal ladzina la ya'lamun. Qala qad ujibat da'watukuma fastaqima. Oke. Ujibat da'watukuma. Di sini ada pertemuan antara huruf ta dengan huruf dal. Kira-kira ini disebut dengan idgham apa nih?
Mutajanisain sama makraj. Yes, mutajanisan, betul. Disebut dengan idgham mutajanisin. Makhrajnya sama. Ya. At-ta dengan ad-dal, dengan at-ta sama ya. 3 huruf ni at-ta dengan dal dengan ta sama makhrajnya. Keluar daripada hujung lidah menyentuh pangkal gigi atas. Qala qad ujibat da'watukuma. Jadi at-ta'nya dimasukkan ke dalam huruf dal. Diidghamkan ya. Tetapi di sini idgham naqis, bukan idgham kamil. Idgham naqis, kurang idghamnya. Qala qad ujibat da'watukuma. Qad ujibat da'watukuma. Ini disebut dengan idgham mutajanisain. Disebut dengan idgham mutajanisain karena makhrajnya huruf ta dengan huruf dal adalah satu makhraj dan sifatnya berbeza. Sifat ta dengan sifat dal di sini berbeda, tak sama. Tak sama. Nah. Oke, ada pertanyaan tak? Ada soalan dalam contoh yang kedua nih? Oke, kalau tak, oke, contoh yang ketiga. Contoh yang ketiga, oke, ada yang mau baca tak? Saya try Ustaz. Oke, sila. Tapi saya tak tahu juga Ustaz, nanti Ustaz betulkan ni. Oke, sila. Tafadhal. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa hiya tajri bihim fi maujin kal jibali wa nadanuhu ibnahu wa kana fi ma'zilin ya bunayya rukab. Sekejap Ustaz. Wa kana fi ma'zili ya bunayya rukam ma'ana wa la takum ma'al kafirin. Nah, oke. Di sini Ustaz, minta maaf Ustaz. Ya, Ayat nombor 2 wala tattabi'an ani tu Ustaz tak cakap lagi hukum dia. wala tattabi'ani, adakah ini ada hukum idgham enggak di sini? Wala tattabi'ani. Ada tak? Satu hidup, satu mati yang ta tu. So dia bukan mutamasilain, dia bukan sebab satu dua hidup. Jap. Wala ittaba'a yattabi'u. Ittaba'a ifta'ala yafta'ilu wa la tattabi'u. Okey. Tak ada. Yang belakang tu ani tu macam wala dalil tu. Tapi Ya, yang betul. tata tu ada hukum ke? Dia bukan mutamasilain, dia hidup dua-dua. Ittaba'a yafta'ala yafta'ilu ittaba'a yattabi'u. Kena cari daripada asalnya ittaba'a yattabi'un. Kalau ittaba'a yang dimaksud ittaba'a yattabi'u, ya apa? Saya tengok dulu. Sebenarnya kalau ada dua tak yang mati, wala ittaba'a yattabi'u. Yattabi'u. Bentar. Takut di sini ada dua huruf yang mati, yaitu pertemuan tak mati dengan tak yang hidup. Mungkin yang harakat yang pertama tu salah kot. Wala tattabi'ani, yang ta tu satu, kalau mutamasilain mesti satu mati, satu hidup. Bentar, ana cek dulu. Ya. Yunus 1089. Nah. Apa? Ni pending dulu ni. Wala tattabi'an ni. Wala tattabi'an ni, tak apa dulu. Pending dulu. Nanti saya akan cari ni. Wala tattabi'an. Tapi kalau takut dia ada ni, wala tattabi'an. Dalam Quran pun sama Ustaz. Dalam Quran pun wala tattabi'ani, dua-dua tu ada harakat. Betul. Wala tattabi'an. Takut dia sebelum tak yang kedua ni, takut ada tak yang sukun kemudian diganti dengan ni, dengan tasdid ni. Takut diidghamkan. Nanti saya cari dulu asalnya. Kalau saya jawab sekarang takut saya silap pula.
Okey, ya tak apa. Kita langsung pada contoh yang ketiga ni. Contoh yang ketiga ni, adakah di sini hukum idgham? Bukan idgham ni, bukan idgham nun mati tu. Idgham yang kita sudah jelaskan tadi tu. Adakah salah satu kalimat ini mengandung idgham di antara idgham mutajanisain ke atau mutamatsilain atau mutaqaribain? Mutajanisain. Mutajanisain dekat mana tu? Arkam ma'ana. Irkam ma'ana. Yes, irkam ma'ana disebut apa? Idgham mutajanisain ke atau idgham mutaqaribain? Mutajanisain. Mutajanisain. Okey, disebut idgham mutajanisain. Okey, kenapa disebut idgham mutajanisain? Makhrajnya sama, sifatnya berbeza. Yes. Makhrajnya sama, sifatnya berbeza. Okey. Ba dengan mim makhrajnya sama ke? Makhrajnya tempat keluarnya sama, Ustaz. Sama ya? Ba dengan mim makhrajnya sama, iaitu keluar daripada mana ba dengan mim ni? Bibir lah. Dua bibir. Okey, sifatnya berbeza. Ya, betul. Ini disebut dengan idgham mutajanisain. Irkam ma'ana. Ya. Karena makhrajnya sama, sifatnya berbeza. Sifatnya berbeza. Terus bezanya dengan wa qur rabbi, apa bedanya dengan perkataan wa qur rabbi? Wa qur rabbi. Wa qur rabbi, bacaan dia asalnya wa qul rabbi. Apa perbezaan irkam ma'ana dengan perkataan wa qur rabbi? Waktu Rabbi idgham mutaqaribain, Ustaz. Okey, disebut dengan mutaqaribain kenapa? Sebab Ustaz, waku Rabbi yang mana Ustaz? Wa qur rabbi tadi wa qur rabbi kul rabbi. Jadi dibaca wa qur rabbi. Jadi perbezaannya dengan irkam ma'ana tadi macam mana? huruf itu yang berhampiran makhrajnya. Ya. Mutaqaribain itu huruf makhrajnya hampir. Yes. Good. Bukan tempat sama, dia hampir. Yes, betul sekali. Berarti faham ya? Ya betul. Irkam ma'ana berarti di sini disebut dengan idgham mutajanisain karena ba dengan mim ni dua pertemuan ni, dua huruf bertemu. Yang pertama huruf mati iaitu huruf ba, yang kedua huruf berharakat iaitu mim. Irkam ma'ana. Di sini pertemuan antara huruf ba dengan huruf mim ni disebut dengan hukum bacaan idgham mutajanisain. Idgham mutajanisain. Kenapa disebut idgham mutajanisain? Karena ba dengan mim satu makhraj. Dua huruf sama. Sama-sama keluar daripada dua bibir. Ba dengan mim. Sifatnya berbeza. Tentu berbeda. Ba dengan mim berbeda sifatnya. Okey. Irkam ma'ana. Ya, betul. Ini disebut dengan idgham mutajanisain. Selain daripada ni, lafaz ini ada hukum idgham lagi tak? Tadi tu idgham mutaqaribain, Ustaz. Kenapa? Yang saya tanya di waktu Rabbi tu. Yes, wa qur rabbi. Kenapa wa qur rabbi? Idgham syafawi ke Ustaz? Idgham syafawi. Mim itu kalau mim jumpa ba kan, yang opposite. Yes, Ni ba mim jumpa mim. ba itu idgham syafawi. Mim dengan ba itu adalah ikhfa syafawi. Kan? Idgham syafawi ke ikhfa syafawi ni? Mim dengan ba. Adakah dia kalau ifat syafawi adakah dia mim dulu jumpa ba atau ba dulu jumpa mim? Yes. Mim dulu baru ba. Karena yang dibahas di situ adalah mim mati bukan ba bati. Kalau bahas mim mati itu ada tiga hukum, ada idhar syafawi, ada ifa syafawi, apalagi ada apa lagi? Idgham. Idgham mislain, kemudian ada idhar Izhar dengan ifat, tiga je. itu je. Itu kalau bahas mim mati. Di sini adalah membahas membahas antara huruf mati dengan huruf yang hidup. Ini makraj sama lain sifat. Ya, lain sifat berarti disebut dengan idgham mutajanisain ya.
Sudah nih. Ada lagi tak selain dari irkam ma'ana, ada lagi tak di sini? Wala takum Hukum idgham, hukum idgham. Ada lagi tak? nun dengan mim. Wala Takum ma tu idgham ma'al guna. Lakum wala takum ma ni. Ya saya. Wala takum ma'anya idgham Ini ma'al pun gunnah. sah. Okey, Idgham ma'al guna. selain disebut idgham ma'al gunnah, ini disebut juga dengan idgham apa ni? Idgham mutajaz ni sign ke Ustaz? Idgham Mutajaz. bukan mutajanisain. Dia ni nun dengan mim ni makhrajnya berhampiran. Berarti disebut apa tu? Idgham berhampiran mutajaz sinai. Mutajaz ni sign. Berhampiran. Berhampiran. Mutaqarib. Mutaqaribain. Yes. Mutaqaribain. Qaribain. Ya, Mutaqaribain mutaqaribain. itu Ya, berhampiran atau dekat. Nun dengan mim. Mutaqaribain. Baik. Baik. Bentar. Bukan ingatkan ro. Ini nun dengan mim ni tak sama, jauh. Mim tadi dari dua ni, dari dua bibir. Kalau nun itu hujung lidah menyentuh gusi atas. Ya. Jauh. Bukanlah jauh ya. Bukan idgham mutaqaribain. Ini salah. Wala takum ma nun mati bertemu dengan mim disebut dengan idgham ma'al gunnah. Tak ada kaitan ya? Tak ada kaitan. Bukan kami baru belajar. Teruskan. Naam. Okey, mana lagi ni? Tajri. Disebut apa tajri ni? Tajri bihim ni dia mutabaidain. Mutaba'idain ya. Jim mati bertemu dengan ra. Mutaba'idain. Tetapi mutaba'idain ni tak begitu digunakan dalam ilmu tajwid sebenarnya. Dia baca biasanya kan. Ya. Jadi itu tak perlu sebenarnya, tak perlulah. Naam. Okey, wa nada Nuhun ibnahu. Okey, Nuhun ibnahu ni kenapa ni dibaca Nuhun ibnahu? Masih ingat tak? Nuhun ibnahu. Yes, hamzah wasal. Di sini ada pertemuan dua huruf sakinah ya, yaitu tanwin dengan hamzah wasal atau alif wasal. Masih ingat kan? Insyaallah masih ingat. Kalau lupa nanti tengok lagi bukunya. Okey, contoh yang keempat. Contoh yang keempat. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. Oke, di sini ada hukum bacaan idgham tak di sini? Ada. Mana? Wow tu Ustaz. Mutamasalai. Yang mana? Bukan. Wow masuk yang mati masuk yang syadah. Anak pun tak pasti ni sebab setelah ni Wow. di sini ada alif. Anak pun tak pasti adakah ini disebut dengan idgham mutamasil, wallahu a'lam. Setelah waw ni sudah ada alif. Confused. Sebab ada tengah-tengah tu. Ada tengah-tengah. Wow. Ada huruf lain. Lebih baiknya anak cari dulu reference nanti kalau anak cari dulu. Sebab di sini setelah waw ni ada alif. Kalau tak ada alif, memang boleh kita mengatakan awaw wa nasaru ni boleh kita ya. Ada 3 waw kat situ. Cuba Ustaz baca semula. Yes, yang mana? Waw wa nasaru. Kita kena tekan ke waw? Wa nasaru. Ya betul, memang ada 3 waw di sini. Kena tekan ya Ustaz. Waw wa nasaru. Waw, ya betul, kena tekan. Bukan tekan, di sini adalah disebut dengan apa? Wow. Nabar Ustaz. Apa? Nabar. Di sini menunjukkan kalimat ini menunjukkan jamak. Waw wa nasaru.
Ada sabdu tu maknanya ada lagi satu waw. Yang mana? Kan waw, wa mati, wa sakin, kemudian wa sabdu. Maknanya wa sabdu tu ada dua waw. Yang mana waw? Yang maksudnya waw yang kedua ni. Yang kedua itu. Wallahu alam. Ini tak ada dua waw. Ini waw satu Waw saja. syaddah. Waw Ini syaddah. disebut dengan waw ataf ya, waw ataf. Waw wa nasara. Mungkin saja di sini uwa yang pertama ini dimasukkan ke dalam uwa yang kedua. Coba tengok dalam Al-Quran. Ini surat berapa? Surat Al-Anfal ayat yang ke Surah Al-Anfal. Satu 186. Muka surat berapa? 186. 186. Yas'alunaka 'anil anfal. Sama Ustaz, dia tulis sama. Sama ya? Wallazina awaw wa nasaru. Awaw wa nasaru. Na'am. Awaw wa nasaru. Awaw. Yes, awaw. Awaw. Sebentar. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا. والله alam mungkin ini didegapkan mungkin. Sementara waktu tak apalah, pending dulu, nanti saya coba cari sebab setelah waw di sini ada alif walaupun ianya tidak dibaca. Awaw wa nasaru. Naam. Okay, selain daripada awaw wa nasaru ni tak ada lagi di sini ya. Lahum, Ustaz, lahum maghfirah tu Yes, lahum Ifa Syafawi Yes. Mutamassilain. Idgham Syafawi Mutamassilain. Idgham mutamassilain atau juga disebut dengan idgham mislain shaghir ya. Naam, mim mati bertemu dengan mim. Kena cakap Syafawi kan Ustaz? Idgham Syafawi. Sebab Min mati jumpa min. Idgham Syafawi. Itu idgham mislain. kenapa tadi coba soalan lagi macam mana? Kena cakap idgham Syafawi Mutamassilain atau idgham Mutamassilain saja? Idgham mutamassilain atau idgham mislain shaghir itu sudah cukup. Sifat yang Habis sama. kalau idgham untuk min yang mana satu Ustaz? Kalau mim yang pertama. Sebentar. Kalau mim bertemu dengan mim ini disebut dengan idgham mislain shaghir atau idgham apa tuh? Selain daripada idgham mislain shaghir, idgham mislain kan? Syafawi Ustaz. Idgham mislain syafawi kan? Nah, betul. Ya. Idgham mislain syafawi. Ini pun ana pun agak sudah lupa ni namanya. Nah, inilah kalau tidak dipraktekkan ya. Jadi dipraktekkan supaya ini diingat. Oke, kita langsung pada contoh yang kelima. Maghfiratun. Oke, contoh yang kelima. Oh, ini belum dibaca lagi ya. Ulaika humul mu'minun haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Oke, contoh yang kelima. Wala ana 'abidun ma 'abadtum. Oke, di sini adakah ada hukum idgham tak di sini? Ada yang kelima nih. Mana? Idgham mutajanisain. Idgham mutajanisain pada lafaz Abatum. yes, ma'abattum. Ma'abattum di sini ada pertemuan huruf hidup dengan pertemuan huruf mati dengan huruf hidup yaitu abattum. Dal bertemu dengan huruf ta. Sama makhraj. Nah, sama makhraj. Dal dengan ta Sifat sama lain. makhraj, beda sifat. Ini disebut dengan idgham apa? Beza sifat. Mutajanisain. Mutajanisain. Ya, betul. Mutajanisain. Mutajanisain itu adalah makhrajnya sama, sifatnya berbeda. Dal dengan ta sifatnya sama, ya. Tetapi sifatnya tidak sama atau berlainan. Wala ana 'abidun ma 'abadtum. Oke, contoh yang keenam. Sila yang mau baca.
Mudah je ni contoh. Tak perlu takut salah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Naam. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. نعم. فأوحينا إلى موسى أن اضرب بعصاك البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. Okay, di mana hukum idghamnya di sini? Rib bi'asa. Ya. Rib bi'asa. Yes. An idrib bi'asa. Rib bi'asa. Di sini ada dua pertemuan huruf yang sama. Berarti kalau ada dua huruf yang sama bertemu, huruf yang pertama sakinan, huruf yang kedua berharkat, maka itu Mutajanisain. Mutajanisain. Mutamasilain. Mutamasilain. Yes, mutamasilain. Mutamasilain ya. Yes, mutamasilain ya. Di sini ada dua pertemuan huruf yang sama, yaitu ba bertemu dengan huruf ba. Ba yang pertama mati, ba yang kedua adalah hidup. Idrib bi'asakal bahr. Atau idrib bi'asakal hajar. Jadi di sini disebut dengan idgham mutamasilain, ya. Mutamasilain. Dua huruf yang sama. Makhrajnya sama, sifatnya sama. Ini idrib bi'asakal bahr. Oke, kemudian فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم. Lam dengan to Ustaz. Lam mati, to hidup. Mana tu? Kattaud. Kattaudi. Lam dengan to, adakah ini berkaitan dengan idgham? Lam mati bertemu dengan to? Ada. Jadi kita kena hidupkan kal ataupun kita kena sebut kal. Bukan, ini asyamsiyah. Oh, alif lam syamsiah. Ya, alif lam syamsiah. Alif lam syamsiah bertemu dengan huruf to, ini disebut idgham syamsiah. Alif lamnya tidak dibaca, lamnya tidak dibaca, yaitu dimasukkan ke dalam huruf asyamsiah. Kattaudil azim. Kullu firkin. Firkin sini ada kaitan tak dengan idgham? Kullu firkin. Ni bukan, tak ada kaitan dengan idgham ni. Ra mati bertemu dengan huruf qa. Mungkin ini yang dimaksud dengan mutabaidain, ya. Mutabaidain. Ya, mutabaidain. Mutabaidain mungkin ini. Berlainan ya. Berlainan ya. Okey. Mutabaidain. Okey, contoh yang ke-7. Ada yang mau baca? Okey, kalau tak ada yang baca, saya baca ya. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasiti yadiya ilayka liaqtulak. Inni akhafu Allah rabbal alamin. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani. La in basatta, ya. La in basatta. Sekarang ada pertemuan huruf ta dengan huruf ta. Makhraj sama, sifat lain mutajanisain. Yes, mutajanisain, ya. Huruf ta mati bertemu dengan ta. Ini disebut dengan idgham mutajanisain sebabnya makhrajnya sama, sifatnya berbeza. Naam. Okey. Good. Okey, kemudian lanjutan ayatnya. Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakun. Ini suara saya tak kuat ni. Fatakuna min ashabin nar.
وذلك جزاء الظالمين. Dalam ayat ini ada hukum bacaan idgham tak? Ini. Ini fatakuna min ashabin nar Habibna. mana? ini Habibna. ini Min ashabin nar. Min ashabin nar. Disebut idgham apa tuh? Mana nih? Ashabin nar. Adakah idgham di sini? Binna. ini uridu an takun Ya, lam ya. Mungkin ya. Min ashabin nar, lam mati bertemu dengan nun. Ya. ashabin nar. Ya, lam mati dengan nun. Lam di sini dengan nun makhrajnya hampir sama. Betul. Betul juga. Min ashabin nar. Lam mati bertemu dengan huruf Yang nun. mana satu Ustaz? Tak nampak. Ustaz tunjuk. Betul artinya. Ashabin nar. Baris kedua kak. Min Min ashabin Binna. Kat jin tu. Ya, betul Ustaz. Ini. Ashabin nar, lam dengan nun ya. mati. Ashabin nar. Ashabin nar. Yes. Min Lam mati. ashabin nar. Lam mati bertemu dengan huruf nun. Nun, ya. Bin nar. Oh, lam yang mati. Bukan itu alif lam syamsiah Ustaz. Ya, di sini mungkin ada dua hukum juga. Boleh juga dikatakan idgham syamsiyah. Boleh juga ataupun kalau kita nak kata dalam hukum idgham boleh kita katakan idgham mutaqaribain. Tapi ini yang lebih jelasnya di sini lebih kepada idgham syamsiyah. Ya. Lebih kepada idgham syamsiyah karena di sini ada alif lam huruf nun. Alif lam samsia. Alif lam syamsiyah. Semua alif lam syamsiyah itu semua isim atau semua kalimat yang diawali alif lam itu maknanya lebih dihukumi idgham syamsiyah atau izhar al-qamariyah. Naam. Ustaz, Ya. Ustaz yang lain pasal ta tu macam mana bacanya ta dengan ta tu tadi? Ya, dimasukkan huruf ta dengan dimasukkan ke dalam huruf ta. ya. Okey. Laim basatta. So maknanya ta tu memang tak bunyi Tak bunyi. Tetapi ini idghamnya naqis karena di sini idgham mutajanisain. Tapi tak dibolehkan. Karena ini sudah idgham dimasukkan. Jadi jangan dibaca laim basatta. Laim basatta. Jadi jangan baca laim basatta. Laim basatta. Itu salah. Terus basatta. Laim basatta itu bacanya. Laim basatta. Laim basatta, ya. Laim basatta. Mati dengan ta Ustaz. Maknanya ta tu memang langsung tak ada ni Ya, tak ada. Karena ini adalah idgham ya, idgham. Walaupun idghamnya naqis memang ta tak dibaca. Macam kita membaca bacaan yalhaz dzalika itu dibaca yalhaz dzalika, bukan yalhaz dzalika. Basap. Kalau Nah, kemudian ada contoh lagi tak? Tak ada. InsyaAllah pada minggu depan insyaAllah kita akan menjelaskan tentang hukum al-mudud atau mad. Baik, terima kasih Ustaz. Baik. Ini okey. Kan kutip baju kotor basuh. Okay, sampai di sini ada soalan tak tentang ni idgham mutajanisain, idgham mutamasilain. Ada idgham mutaqaribain, masih ada kesulitan tak untuk mengingat ni? InsyaAllah boleh praktis lah Ustaz. Praktis. Kena banyak mengenal huruf loh Ustaz. Kenal banyak mengenal huruf. Tetapi bagi yang sudah belajar makhraj dan sifat itu mudah. Ya, betul. Mudah untuk mengingat idgham mutamasilain, idgham mutajanisain. Cara menjelaskan, cara mengidentifikasi apa yang disebut dengan mutajanisain, contohnya seperti apa. InsyaAllah mudah sekali bagi orang yang sudah belajar tentang makhraj dan sifat huruf. Ya, betul. Kalau kita belum mengenal makhraj dan sifat huruf, kita seakan-akan confused lah kalau kita mendengar definisi mutamasilain ini, yaitu bila huruf mati bertemu dengan huruf hidup yang bersamaan makhraj dan sifatnya. Kita akan confused nih kalau belum belajar
makhraj dan sifat kan confuse. Apa ini maksud makhraj? Apa ini maksud sifat? Nah, makanya bagi yang sudah belajar tentang sifat dan huruf, sila repeat balik Ya. tentang huruf-huruf, makhraj huruf, sifat huruf. Sila tengok balik, takut ada yang lupa. Nah, Ya, betul. nah, silakan ada lagi pertanyaan yang mengenai ini. Ustaz nak tanya sikit. Ya, sila. Ustaz, yang sin dengan to tadi, kenapa to tu tidak ada tanda? Mana? Laim basat to, wain basat ta. Im basat tak ada, maksudnya tanda apa? Tak ada sukun macam tu. Tak ada sukun, tak ada sabdu. Macam tu lah. Ini penulisan lah sebenarnya. Oh, penulisan. Ada perbezaan penulisan sebenarnya ni. Jadi kalau dalam apa, kan penulisan Al-Quran itu berbeza-beza. Ada yang kasih tanda, ada yang tidak ada tanda. Tapi kalau mengikut Rasul Utsmani, penulisan Arab Saudi memang seperti ini. Laim basattah. Ada juga yang dikasih tanda sukun. Laim basattah. Seperti itu. Sila kalau Ustaz, sekejap Ustaz. Yang ta dengan to dengan ta tadi tu, bukan minggu lepas Ustaz kata dia in between ke yang apa? Dia antara tebal dengan macam masukkan sikit to dengan ta tu, tak eh? Ke saya salah faham? Macam mana tebal macam mana? Yang to dengan ta tadi. Ni basat to tadi, macam masukkan to dengan ta ni dia in between, bunyikan sikit to dengan dan ta kan. Nakis. Bukan, ini diidghamkan. Maksudnya ta ni, makhraj ta ini diidghamkan ke dalam huruf ta, tetapi idghamnya nakis. Maknanya ta ini dimasukkan ke dalam huruf ta, maksudnya diidghamkan tetapi idghamnya nakis. Kurang, bukan sempurna. Jadi otomatis ta ini dia tidak ada bunyi karena di sini sudah diidghamkan walaupun idghamnya nakis. Laim basatta ilayya yadaka litaqtulani. Seperti itu. Saya dengar macam Ustaz baca tebal sikit je. Tebal? Tak ya. Wallahu a'lam. Yang tebal lah. Laim, wallahu a'lam. Laim basatta. Jadi memang ta ni huruf adalah huruf qalqalah memang dibaca tebal. Dibaca tebal. Ustaz, itu bukan qalqalah sugra ke? Kenapa? Bukan qalqalah sugra ke? Yang di tengah-tengah. Ya, betul juga mempunyai sifat qalqalah. Ta juga mempunyai sifat qalqalah. Betul. Tapi dalam ni kita tak bunyikan qalqalah dia kan Ustaz? Laim bunyi lembut saja. Disebab di tengah-tengah kalimah. Sebab di sini idgham. Dia tak masuk langsung ke dalam huruf ta. Wallahu alam, adakah dia masih ada ni, masih ada sifat qalqalah atau tidak, wallahu alam. Nanti ana coba cari reference macam mana laim basatta ini, apa saja hukum-hukumnya. Adakah qalqalah ini hukumnya jatuh atau masih ada? Insyaallah nanti saya akan jelaskan ya, insyaallah taala. Naam. Oke, silakan ada pertanyaan lagi. Ada ya? InsyaAllah pada minggu datang, insyaAllah kita akan mempelajari tentang mad atau qasar. Atau dalam ilmu tajwid disebut dengan al-mudud. Itu mad. Ada mad asli dan mad far'i. Dan ini sangat penting bagi kita karena mad di sini adalah mempelajari tentang macam mana kita membaca panjang dan pendeknya. Naam. هذا والله أعلم. أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم. فإن كان صوابا فمن الله وإن كان خطأ فمني والله ورسوله بريئا. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.